PTPTN akan berhubung terus dengan majikan bagi membolehkan peminjam membayar balik pinjaman pengajian melalui pemotongan gaji. Muhammad Adib Muhammad Kasim tunjuk reaksi positif tanpa perlu bergantung kepada alat bantuan jantung. Tiada unsur jenayah dalam insiden letupan City One Mega Mall di Kuching. Polis fail pertuduhan jenayah terhadap 5 individu termasuk Joe Loh bersabit skandal WannaTV. Ini dan banyak lagi dalam Awani 745 dan astroawani.com.